Bantuan khas kewangan Aidilfitri sebanyak RM500 diumum kerajaan adalah untuk semua kakitangan awam dan pesara yang layak, termasuk mereka yang tidak mendapat dos imunisasi COVID-19 lengkap. Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, berkata susulan itu Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA sudah diarah membatalkan Perkara 6B dalam Pekeliling Bantuan Khas Kewangan Aidilfitri 2022 bertarikh 8 April. Pengumuman awal oleh saya sebelum ini tidak pernah menyatakan sebarang pengecualian bayaran kepada mana-mana penjawat awam mengikut status vaksinasi. Ini bagi memastikan bahawa tidak ada penjawat awam atau pesara yang layak menerima bantuan ini daripada tercicir, katanya dalam kenyataan hari ini.